gunakan untuk membuat smart iceberg ialah. Langkah pertama ialah membalut seluruh permukaan luar kontainer menggunakan keranjang aluminium. Fungsi saya balut bekas ini menggunakan keranjang aluminium ialah untuk memastikan haba tidak terbebas keluar. Kemudian, balutkan serbuk kayu dan juga pembalut plastik seperti ini. Dan dekatkan menggunakan pita pelekat. Serbuk kayu dan juga plastik pembalut ialah penyebab haba yang baik. Lepas itu, buat balutan serbuk kayu dan juga pembalut plastik mengikut bentuk saiz kontainer. Letakkan serbuk kayu yang kita buat tadi ke sekeliling bekas. Dan lekatkan menggunakan pita pelekat. Ya, tadah, siap dah smart iceberg kita. Okay, so kita cuba try letak air batu dalam ni. Kotak ni boleh kekal sampai 6 jam.